5-1. Five, 4. Five, 5. Five, 6. Thank you.
5, 7. Five, 9. Five, 10. Five, 11. Five, 12. Five, 13. Five, 14. Five, 15. Thank you.
5:16. Five, 19. Five, 20. Five, 21. Five, 23. Six, five. Six, six. Six, seven.
6, 8. Six, nine. Six, ten. Six, 11. Six, 12. Six, 13. Six, 14. Six, 15. Six, 16. Seven, 3. Seven, 4. Seven, 5. Seven, 6. Seven, 7. Seven,
7 8. Seven, nine. Seven, ten. Seven, 11. Seven, 12. Seven, 14. Seven, 15. Seven, 16. Seven, 18. Seven, 19.
7:22. 7:23. 7:24. 7:27. 7:28. 7:30. 7:33. 7:34. 7:35.
7:36. 7:38. 7:39. 7:40. 7:41. 7:42. 7:45. 7:46. 7:47.
7:49. 7:52. 7:53. 7:56. 7:57. 7:58. 7:59. 7:60. 7:61. 7:62. 7:63. 7:64.
765. 766. 767. 769. 770. 771. 774. 775. 776. 777.
7, 79. 7, 81. 7, 83. 7, 86. 7, 87. 7, 94.
795. Seven ninety-eight. Seven ninety-nine. Seven 100. Seven 101.